Hai, Assalamualaikum. Kalau perasan answer tu, tadi depan answer tu ada kereta isi minyak, tapi bila kereta tu dah habis isi minyak, akak ni terus ke depan dan saya perasan, tak silap saya, dia tak pergi ke kaunter dan isi minyak. Yang wajah ni saya tunggu-tunggu tak mana, sama ada dia pergi ATM ke, beli jajan ke atau main handphone ke, tak tahu. Tak nampak lagi orangnya. Tunggu punya tunggu. Saya nak ambil belakang wajah tu sebab tangki saya sebelah kanan, tapi saya berada di tengah-tengah, sekurang-kurangnya saya boleh buat pilihan. So akak yang pakai answer tu dah settle, so saya ambil pun walaupun tangki saya sebelah kanan lah, tapi saya, kita boleh tarik kan, panjang dia punya hose petrol tu kan. Tak manalah akak, akak pula, saya pun tak tahu abang ke akak yang pakai wajah tu. Tak apa, jadi kenapa yang kakak pakai answer tadi tu dia tak ke kaunter? Sebab ni lah, samalah saya, saya tak payah ke kaunter. Ni benda senang macam ni pun tak nak guna kan. Kita boleh isi minyak hanya duduk dalam kereta dan terus ke pump. Kita pastikan nombor pump. Okey, kemudian kita pilih nombor pump. Pastikan line cantik. Saya pakai line Red One, sebulan RM50, unlimited call, unlimited data, memang puas hati. So saya nak isi 100 lah. Kereta Peugeot 308 turbo tahun 2009. Dan nampak, kalau nak beli jajan pun kita boleh pilih kat situ, tapi tak apalah, tak nak beli jajan. Kalau beli jajan nanti dia tolong hantar tau daripada kaunter. Kita pilih jajan apa, kita nak air mineral ke apa ke, nanti dia tolong hantar. Jadi kita tak payah masuk kedai lah. Okey, kereta ni nak kena matikan enjin. Nampak dah successful. Okey, apa tu dapat mesra point lagi. Mesra point tu dah kumpul-kumpul-kumpul, kita boleh dapat petrol percuma lah gunakan mesra point. Yang ni Peugeot ni kena matikan enjin, sebab nak buka dia punya tangki petrol tu, penutupnya tu, kena pakai kunci kereta. Dalam masa sama, langkah keselamatan lah, matikan enjin. Okey, so masa untuk tarik, nampak dia pun dah tulis itu, isi minyak sekarang. Nampak, beginilah nasib. Tak apa, janji boleh isi. Ni biasalah ni. Lepas ni kena belajar, kena ni jarak sangat ni. Lepas ni kena adjust sikit lah, kena pandai adjust supaya rapat sikit. Okey, pengisian minyak selesai. Senang je kan. Okey, kita lanjut kepada yang nak dapatkan aplikasi Settle, ada dalam description. Klik link atau bahagian description komen di bawah tu lah. Okey, selamat memandu, berhati-hati di jalan raya. Terima kasih. Bye-bye.